Assalamualaikum, selamat pagi. Pagi ini kami pergi belayar cari durian di Sipitang. Dan jalan buah mama, buah bini ku, buah makcik ku, buah anak buah ku semua. So, short vlog saja. Semoga perjalanan dimudahkan. Cuaca baik sepanjang perjalanan. Esok boleh. Hari ini kami keluar esok boleh. Wish us luck. Sipitang, dan kali ni kita lunaskan untuk fly 5 inch freestyle. Last aku pergi sini, kamera aku dah rawat cantik and kuat aku baru lepas gugur. So harap-harap hari ni kita punya flight lancar lah. Alright. Thank you.